Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTSE menganggarkan industri pelancongan dan kebudayaan negara mengalami kerugian sebanyak 45 bilion dalam tempoh 6 bulan pertama pada tahun ini akibat pandemik COVID-19. Menterinya, Datuk Nancy Shukri berkata, pelancongan antara sektor yang paling teruk terjejas dan dijangka paling lambat. Antara yang paling teruk terjejas ialah tenaga kerja dalam sektor perkhidmatan seperti penginapan, perhotelan, makanan dan minuman, seni, hiburan dan rekreasi. Bagi membantu pemain industri pelancongan tempatan, beliau berkata lagi bahawa geran badanan galakan melancong Malaysia juga diperluas meliputi aktiviti promosi dan pemasaran. Kementerian juga telah memperkenalkan dana khas bagi pelancongan atau SFP yang menyokong pembangunan usahawan kecil dan sederhana menerusi pinjaman mudah antara RM50,000 dan RM10,000,000. Saya, Azri Johari, berharap bahawa semua warga yang terlibat dalam sektor pelancongan, terutamanya dalam ekor pelancongan, terus tabah menempuh dugaan dan cabaran semasa pandemik COVID-19 serta terus kuat semangat dan bersedia untuk kembali berkhidmat setelah tamat atau redanya wabak ini. Diharap juga kita semua akan terus bersabar dan #bringbackthesmile.